Lelaki dan wanita dipercayai suami isteri maut selepas mesin cerucuk tumbang menghempap kereta dinaiki mereka di Persiaran Astana, Meru, Klang. Jurucakap bomba Selangor berkata pihaknya menerusi sepasukan pegawai dan anggota dari Balai Bomba dan Penyelamat Sungai Pinang bergegas ke lokasi kejadian sejurus menerima panggilan awam pada 12.35 tengah hari. Pemeriksaan kemudian mendapati kereta yang melalui jalan itu dihempap satu mesin cerucuk projek pembinaan di kawasan itu. Dua mangsa iaitu lelaki dan wanita yang berada di dalam kereta itu meninggal dunia di lokasi kejadian akibat kecederaan di kepala. Mangsa dikenal pasti sebagai Abdul Rahim, Abdul Rahman dan Nur Hayati. Kedua-dua mangsa dihantar ke Hospital Tengku Ampuan Rahimah untuk bedah siasat.